Hey, siapa peminat Odeen hari ni? Apis nak ajak korang buat Odeen. Hey guys, Odeen dah siap. Jom kita cuba. Okay, ini suhun tadi. Empat perisa, kimchi, timbot, original, spicy Odeen. Jadi korang boleh contact kat Lini kalau korang nak order Odeen ni. Apis akan letak Facebook dia dekat sini, so korang boleh dapatkan dekat situ, okay?